Saya Muhammad Yusof Abdul Rahman, pengarah urusan Zuhur Holiday Sdn Bhd yang ditubuhkan pada tahun 2011 berpusat di Puchong, Selangor. Zuhur Holiday Sdn Bhd menyediakan pakej-pakej dalam negeri dan luar negara, terutama sekali pakej umrah dan pakej haji yang membantu rakyat Malaysia bagi menunaikan ibadat dengan sempurna dan mendapat haji ataupun umrah yang mabrur. Pengurusan waktu menunaikan ifadu haji ini sangat penting. Dan Zuhud telah mengambil satu pendekatan yang berbeza daripada syarikat lain. Zuhud cuba memendekkan jarak daripada satu tempat ke satu tempat, khususnya di antara Arafah dengan Mina dan juga Arafah dengan Muzdalifah. Dan bas yang digunakan itu adalah menggunakan pemandu yang sangat berpengalaman. Saya amat berpuas hati. Tata cara kerja yang mengikut SOP. Bermulanya daripada airport KLA lagi sehinggalah sampai berada di Tanah Suci Mekah Al-Mukarramah, semuanya berjalan dengan teratur. Kepuasan anda matlamat kami, moto syarikat kami bagi menjanjikan perkhidmatan yang terbaik untuk melahirkan perkhidmatan yang dipuji, perkhidmatan yang disebut-sebut oleh masyarakat Malaysia. Dan juga kami menyediakan mutawif dan juga wakil-wakil yang telah diterapkan nilai-nilai tersebut. Perkara penting yang sangat dinilai oleh jemaah ialah pengurusan ketika ziarah. Salah satu kelebihan yang saya lihat ada kepada pihak pengurusan Zuhur Holiday ialah mereka menyediakan ustaz-ustaz yang mampu untuk membimbing para jemaah, bukan hanya membimbing dari segi pengurusan umrah tetapi untuk menyampaikan kuliah, menyampaikan perkongsian di tempat-tempat bersejarah yang kita ziarahi. Sehingga kita lihat ada ketikanya jemaah menangis bila diceritakan tentang sejarah yang berlaku sebagainya. Ini merupakan salah satu benda yang sangat penting. Setelah menubuhkan pusat bimbingan Al-Zuhdi, saya melihat untuk berdakwah melalui pakej umrah dan juga pakej haji amat luas. Zuhud menawarkan satu tempat penginapan yang antara yang terdekat. Jarak perjalanan di antara pintu Masjidil Haram dengan tempat penginapan itu tidaklah begitu jauh. Misalnya di Madinah, jarak di antara pintu Masjid Nabawi dan juga hotel itu sekitar yang terdekat dalam 25 meter. Hotel untuk jemaah tinggal itu tidak jauh. Juga kita menyediakan catering sendiri dengan khidmat Al-Wafa Catering, yang kita bawa bahan makan daripada sini ke Mekah, dan juga kita menyediakan chef-chef daripada sini bagi menyediakan masakan Melayu tulen, juga makanan yang terbaik kepada pihak jemaah. Ada jemaah daripada agensi lain yang kami ajak untuk makan bersama dengan kami disebabkan oleh makanan yang disediakan oleh pihak Zuhud itu lebih baik. Saya membuka sebuah lagi Al-Zuhdi Muslim Shop bagi memperjuangkan makanan yang halal untuk penduduk sekitar untuk mendapatkan produk halalan thayyibah. Kita telah berjaya mencapai jemaah hampir 2,000 orang setiap tahun dan telah mendapat beberapa syarikat-syarikat yang telah memberi kepercayaan kepada kita sejak daripada sebelum daripada Zuhud Holiday sampai sekarang. Kita telah mempunyai 50 wakil seluruh Malaysia dan kita merangka untuk menubuhkan cawangan-cawangan. Setiap negeri dan setiap daerah akan ada cawangan Zuhur Holiday. Dan juga sekarang ini, dalam masa yang terdekat, kita menambahkan wakil-wakil di seluruh kampung dan daerah bagi rakyat Malaysia mengenali siapakah Zuhur Holiday.